Selamat sejahtera kepada pencerah dan rakan-rakan sekalian. Kami dari kumpulan 16 terdiri daripada saya, Jesti Elisha, Rashita, Saranya, Ruben dan Taneshwar. Hari ini saya akan membentangkan tajuk Etika dalam Adat Bersambang dan Perayaan. Pertama sekali, mari kita fahami maksud dua istilah penting ini. Etika ialah sistem nilai moral atau prinsip yang membimbing tingkah laku individu dan masyarakat. Manakala adat resam pula bermaksud amalan kepercayaan dan tingkah laku yang diwarisi turun temurun daripada satu generasi ke generasi yang lain. Etika amat penting dalam konteks budaya kerana ia memberi panduan bagaimana seseorang perlu bertindak dalam pelbagai situasi termasuk dalam upacara, spiritual, interaksi sosial dan perayaan. Dengan adanya etika, sesuatu adat atau perayaan dapat dijalankan dengan penuh hormat dan berlandaskan nilai kemanusiaan. Skop kajian kami memfokuskan kepada manifesti etika dalam adat resam dan perayaan dalam dua tamadun utama, iaitu tamadun barat dan tamadun islam. Untuk bahagian saya, saya akan menerangkan tentang tamadun barat. Etika dalam tamadun barat banyak dipengaruhi oleh falsafah Yunani, undang-undang Romawi, ajaran Yahudi Kristian serta pemikiran zaman pencerahan. Nilai utama yang ditekankan ialah akal budi, kebebasan individu, hak asasi manusia dan demokrasi. Selain itu, Ajaran Judea Kristian turut menekankan nilai kasih sayang, keadilan dan pengampunan. Dalam era moden, masyarakat Barat juga mengamalkan sekularisme, iaitu pemisahan antara agama dan negara. Namun, tetap mengekalkan etika berasaskan hak asasi manusia universal. Dalam adat perkahwinan Barat, Majlis biasanya diadakan di gereja atau dewan dan pasangan akan membuat janji setia atau vow yang melambangkan komitmen kesetiaan dan tanggungjawab bersama. Bagi upacara pengebumian, etika menekankan penghormatan kepada si mati dan sokongan moral kepada keluarga yang berduka. Etika sosial dalam masyarakat barat pula dapat dilihat melalui adab makan, cara memberi salam, dan giliran bercakap yang menunjukkan nilai hormat menghormati dan kesopanan. Mereka juga berpegang kepada prinsip golden rule iaitu treat other the way you want to be treated. Etika juga dapat dilihat dalam perayaan mereka seperti Christmas, Easter dan Halloween. Christmas menekankan kasih sayang dan kemurahan hati. Easter memperingati kebangkitan Nabi Isa dan melambangkan kemenangan hidup terhadap dosa. Halloween pula diraikan dengan semangat hiburan, namun perlu disambut dengan cara yang tidak menghina atau membahayakan orang lain. Kesimpulannya, etika dalam tamadun barat memainkan peranan penting dalam membentuk masyarakat menjalankan adat dan perayaan dengan nilai hormat, kasih sayang dan tanggungjawab sosial. Sekian saja pembetangan daripada saya. Terima kasih. Hari Kesyukuran Thanksgiving terutamanya di Amerika Utara adalah perayaan etika yang berpusat pada kesyukuran atas hasil tuayan dan kunian hidup. Etika di sini melibatkan penghargaan perkongsian makanan dengan keluarga dan rakan-rakan serta refleksi terhadap berkat yang diterima. Slide seterusnya New Year Eve Malam Tahun Baru Malam Tahun Baru disambut pada 31 Disember malam terakhir dalam tahun kalender Masihi Ia diraihkan secara meluas di negara-negara barat dan juga di seluruh dunia Ia memberi peluang kepada individu untuk menempatkan Azam Tahun Baru atau dikenali sebagai New Year Resolution sebagai motivasi untuk berubah atau mencapai matlamat dalam kehidupan Slide seterusnya Cabaran Etika Semasa konsumerisme tekanan yang untuk berbelanja secara berlebihan terutamanya masa perayaan mengkikis makna sebenar. Individualisme melampau mengutamakan diri sendiri hingga mengabaikan tanggungjawab sosial. Sekularisasi penurunan pengaruh agama boleh menyebabkan hilangnya landasan moral yang kukuh bagi sesetengah individu. Globalisasi dan pelbagai budaya ketegangan etika timbul dalam usaha untuk menghormati tradisi yang pelbagai tanpa pengorbanan nilai-nilai teras. Etika dalam adat resam dan perayaan tamadun Islam Tamadun Islam yang dibina di atas ajaran Al-Quran dan Sunnah mempunyai kerangka etika yang komprehensif yang mengatur semua aspek kehidupan dari ibadah peribadi hingga interaksi sosial dan upacara budaya. Slide seterusnya asas etika tamadun Islam. Etika Islam atau ahlak berakar secara fundamental pada takwi keesaan Allah, SWT dan syariah undang-undang Islam. Sumber utamanya adalah Al-Quran Sunnah Nabi Muhammad SAW. Slide seterusnya, etika dalam adat rasuhan tamadun Islam. Perkawinan atau dikenali sebagai nikawan dan walimah. Perkahwinan dalam Islam nikah adalah sebuah kontrak suci yang memerlukan persetujuan kedua-dua belah pihak. Etika di dalamnya menekankan kesederhanaan, tanggungjawab suami isteri, kesetiaan dan menjaga hak masing-masing. Selain seterusnya, kelahiran akikah. Upacara akikah adalah tanda kesyukuran kepada Allah SWT atas kelahiran anak. Ketika di sini termasuklah membeli haiwan korban dan mengagihkan daging kepada fakir miskin. Slide seterusnya kematian jenazah. Pengurusan jenazah dalam Islam adalah sebuah proses yang ringkas, hormat dan penuh kesabaran. Etika menekankan kewajipan muslim untuk menguruskan jenazah saudara seagama dengan segera memandikan, mengkafankan, menyembayangkan dan mengkubumikannya. Selepas seterusnya, adab harian. Etika Islam terselala dalam adab harian seperti memberi salam Assalamualaikum, berpakaian sopan dan menutup aurat hijab, menjaga kebersihan diri dan persekitaran serta berinteraksi dengan hormat. Slide seterusnya, Etika dalam Perayaan Tamadun Islam Hari Raya Aidilfitri dan Hari Raya Aidil Arha Kedua-dua hari ini adalah kemuncak perayaan dalam Islam Etika Aidilfitri menekankan kesyukuran setelah berpuasa sebulan Ramadan Bersedekah, Zakat Fitri Memohon kemaafan dan memperkumpulkan silaturahim Maulidur Rasul yang ini adalah perayaan untuk memperingati kelahiran Nabi Muhammad. Etika perayaan ini menekankan pembelajaran tentang sirah Nabi, mengamalkan ajaran baginda dan memperbanyak selawat. Seterusnya Ramadan. Ramadan ialah bulan ke-9 dalam kalender hijrah dan dianggap bulan paling mulia dalam Islam. Umat Islam diwajibkan berpuasa dari terbit fajar hingga terbenam matahari. Bukan saja menahan diri daripada makan dan minum tetapi juga daripada perkara yang membatalkan pahala puasa. Seterusnya, cabaran etika semasa. Tamadun Islam juga menghadapi cabaran etika dalam memelihara kesucian, adat resam dan perayaannya. Amalan-amalan baru yang tidak bersumberkan ajaran Islam dan boleh menyelewengkan makna sebenar Materialisme dan konsumerisme akan tekankan untuk menunjuk-nunjuk kekayaan dan berbelanja berlebihan terutamanya semasa hari raya. Seterusnya kita pergi pada perbandingan dan persamaan etika antara tamadun barat dan tamadun Islam. Walaupun berbeza dari segi geografi, sejarah dan sumber nilai, tamadun barat dan tamadun Islam mempunyai titik persamaan dan perbezaan yang menarik dalam perkata pendekatan etika mereka terhadap adat resam dan perayaan. Seterusnya kita pergi pada nilai etika sejagat. Kedua-dua tamadun berkongsi banyak nilai etika sejagat yang tercermin dalam amalan mereka. Yang pertama sekali penghormatan terhadap kehidupan dan kematian. Kedua-duanya mempunyai upacara pengebumian yang hormat dan dan memberikan sokongan kepada keluarga yang berduka. Yang seterusnya tu kepentingan keluarga. Perayaan seperti Christmas dan Hari Raya Aidilfitri sama-sama menekankan pertemuan keluarga dan mengukuhkan ikatan persaudaraan yang seterusnya keadilan dan kemurahan hati, amalan tersedekah dan memberi hadiah walaupun dengan motif yang berbeza wujud dalam kedua-dua tamadun. Seterusnya, bersyukur. Hari kesyukuran dan hari raya sama-sama adalah waktu untuk menyatakan rasa syukur kepada Tuhan atau alam semesta. Akhir sekali, keharmonian sosial. Etika dan adab dalam kedua-dua tamadun bermatlamat untuk mewujudkan interaksi sosial yang baik dan harmoni. Sekarang, kita pergi pada perbezaan dalam perdekatan dan sumber etika. Perbezaan utama terletak pada sumber dan menekankan etika. Sumber etika, yang pertama sekali itu sumber etika. Etika Islam berakar pada wahyu ilahi yang dianggap mutlak dan dan universal manakala etika barat lebih cenderung kepada akal manusia, falsafah dan undang-undang yang boleh berubah mengikut masa dan konteks. Selain daripada itu konsep Tuhan. Dalam Islam setiap tindakan adalah ibadah dan dinilai di hadapan Allah, memberikan dimensi rohani yang lebih mendalam kepada setiap adat dan perayaan. Di barat walaupun ada unsur keagamaan, trend sekularisme menjadikan moral sering dinilai berdasarkan impak sosial atau kebaikan individu. Selain daripada itu, modesti versus kebebasan individu. Islam menekankan kesederhanaan dan menjaga batasan dalam berpakaian, pergaulan dan perbelanjaan. Akhir sekali, konsep halal dan haram. Dalam Islam, ada garis panduan yang jelas tentang apa yang dibolehkan yang itu di, dikatakan sebagai halal dan dilarang yang itu dikatakan sebagai haram dalam makanan, minuman, hiburan dan interaksi yang tidak mempunyai padanan yang sama dalam etika barat sekular. Sekarang kita pergi pada konflik etika dalam konteks moden. Komersialisasi, ancaman terhadap makna asal perayaan apabila nilai materialistik mengatasi nilai-nilai spiritual atau budaya globalisasi interaksi budaya yang pelbagai menimbulkan cabaran dalam mengekalkan identiti etika tersendiri sambil menghormati perbezaan generasi muda kesukaran untuk menyampaikan dan mengekalkan nilai-nilai etika tradisional kepada generasi baru yang terdedah kepada pelbagai pengaruh seterusnya kita pergi pada kepentingan etika dalam menjamin kelestarian adat resam dan perayaan etika adalah penentu utama kelestarian dan keber Maknaan adat resam serta perayaan dalam mana-mana tamadun. Yang pertama sekali kita kena memelihara identiti dan makna asal etika memastikan bahawa setiap adat dan perayaan dilaksanakan dengan niat dan cara yang betul sesuai dengan tujuan asalnya. Yang kedua tu mempromosikan keharmonian sosial. Prinsip-prinsip etika yang terkandung dalam adat resam adat perayaan seperti hormat menghormati, tolong menolong dan keadilan adalah penting untuk mewujudkan masyarakat yang harmoni. Ketika itu mengatasi ke komersialisasi dan sekulerisasi. Dalam dunia modern, banyak adat resam dan perayaan terdedah kepada tekanan komersialisasi dan sekularisasi yang boleh mengikis nilai-nilai rohani dan budaya mereka. Kesimpulannya, etika adalah nadi yang menghidupkan adat resam dan perayaan dalam tamadun barat dan tamadun Islam. Terima kasih.